Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke kelas matematik Cikgu Siti. Tajuk pembelajaran kita hari ini adalah unit 3, tajuk wang. 3.3, simpanan dan pelaburan, iaitu di akhir pembelajaran murid boleh menerangkan maksud simpanan dan pelaburan. Seterusnya menerangkan maksud faedah mudah dan faedah kompaun dalam simpanan. 3.4, kredit dan pengurusan hutang. Murid boleh menerangkan maksud kredit dan hutang. Dan yang terakhir, boleh menerangkan perbezaan harga barangan sekiranya pembelian secara kredit dan tunai. Simpanan dan pelaburan. Apakah maksud simpanan dan apakah maksud pelaburan? Okey, di sini simpanan ialah wang yang disimpan atau dimasukkan dan digunakan apabila perlu. Anda boleh mengambil atau mengeluarkannya pada bila-bila masa. Contohnya di dalam peti besi, tabung, di bawah bantal, di dalam laci atau di dalam bank. Berbeza dengan pelaburan, pelaburan pula ialah wang yang digunakan untuk perniagaan tertentu yang akan memberikan keuntungan pada masa hadapan. Contohnya pasaran saham dan unit amanah. Ia juga boleh membabitkan aset seperti hartanah dan emas. Aset ni harta ya. Pelaburan membabitkan risiko dan juga pulangan. Okey, yang jelas simpanan ini adalah apa-apa saja yang kita simpan dan bila-bila masa kita boleh keluar. Tetapi pelaburan lebih kepada simpanan untuk perniagaan. Okey, di sini kita boleh lihat perbandingan akaun simpanan dan akaun pelaburan. Jika akaun simpanan, wang boleh disimpan atau dimasukkan, wang boleh dikeluarkan pada bila-bila masa. Okey, berbanding dengan akaun pelaburan, wang tidak boleh dikeluarkan pada bila-bila masa kerana ada tempoh matang. Okey, wang permulaan untuk akaun simpanan adalah rendah. Okey, dapat faedah dan kadar faedah 1% hingga 2% setahun. Manakala pelaburan, untung diberikan sebagai dividen atau bonus. Kadar untung tinggi dan biasanya melebihi 2% setahun. Okey, di bawah tajuk pelaburan, kita ada dua lagi perkataan yang perlu kita ketahui iaitu dividen dan bonus. Dividen ialah bahagian keuntungan yang dibayar kepada pemegang saham dalam sesebuah syarikat. Manakala bonus pula ialah bayaran faedah kepada pemegang-pemegang saham atau kepada pemegang polisi insurans. Okey. 3.32, faedah mudah dan faedah kompaun. Apakah yang dinamakan faedah mudah? Faedah mudah ialah sejumlah wang yang diterima setelah seseorang menyimpan wang di bank dalam tempoh tertentu. Okey. Manakala faedah kompaun pula ialah faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul. Okey, di sini keyword dia adalah perkataan terkumpul. Okey, untuk faedah kompaun, faedah dikira berdasarkan wang simpanan dan faedah yang terkumpul bagi setiap tahun. Okey, lepas ni kita akan lihat contoh bagaimana kita nak lihat faedah mudah dan faedah kompaun. Okey, ini contoh penyata transaksi tahunan bank A. Okey, pada tahun pertama katakan kita simpan sebanyak RM10,000. Pada ketika itu, bank beri faedah sebanyak 5%. Okey, bagaimana kita mencari nilai faedah ni? Okey, berdasarkan kadar faedah 5% ni, okey, jadi kita kira 5 per 100, kita darabkan duit wang yang kita simpan, RM10,000. Okey, bagaimana kita nak selesai ni? Kita potonglah sifar ada 2. Kan? Jadi, 5 darab dengan RM100, kita dapat RM500. Itu yang kita dapat ni. Okey. Jadi nilai faedah pada tahun pertama kita akan dapat RM500. Wang yang kita simpan awal tahun hari tu 10
RM1,000. Jadi di baki di hujung tahun, jika kita semak, kita punya akaun, nilai wang kita dah bertambah, iaitu RM10,000 duit asal kita, kita dapat faedah RM500. Kita tambahkan RM10,000 tambah RM500, kita akan dapat jawapan, kita akan dapat RM10,500. Jadi ini adalah baki hujung tahun wang kita, ya, selepas setahun kita membuat simpanan. Okey, andai kata pada tahun pertama kita tak keluarkan pun duit ni, jadi kita bawa duit kita ke tahun yang kedua. Okey, di tahun kedua duit permulaan kita RM10,500. Okey, kali ini pun bank kasih kadar faedah 5%. Okey, kita kena kira nilai faedah yang kita dapat pada tahun kedua ni, tahun pertama pada tahun kedua kiraan sama. 5%. Kali ini kita bukan darab RM10,000, kita darab RM10,500. Jadi ini yang dinamakan berdasarkan kepada nilai terkumpul. Jadi kita selesaikan ini sama juga macam tadi. Jadi 5 darab RM105, kita akan dapat jawapan RM525. Inilah. Okey, lupa cuba cakap tadi. Jadi yang 500 pada tahun pertama tadi, 500 ini adalah kita panggil sebagai faedah mudah. Ini istilah dia. Faedah mudah memang hanya untuk tahun pertama. Okey, yang tahun kedua kita kira ini dan juga tahun ketiga ni dinamakan faedah kompang. Okey, jadi berapa baki hujung tahun kedua kita? Jadi awal tahun tahun kedua, baki wang kita di bank ada RM10,500. Jadi kita tambahkan nilai faedah yang kita perolehi sebanyak RM525, kita akan dapat jumlah pada hujung tahun kedua sebanyak RM11,025. Okey, untuk tahun ketiga pun sama, kita ambil awal wang baki awal tahun RM11,025 ni, darabkan 5%. Kita akan dapat nilai faedah RM551.25. Yang akhirnya pada hujung tahun kita akan dapat wang simpanan kita akan bertambah menjadi RM11,576.25. Okey, kita tengok pemahaman kamu tentang faedah mudah dan faedah kompaun. Okey, penyata transaksi tahunan bagi simpanan Puan Satna di Bank A. Okey, tahun pertama sehingga tahun kelima. Okey, kita tengok soalan bagaimana kita nak jawab. Berdasarkan jadual di atas, berapakah kadar faedah tahunan yang diberikan oleh bank? Okey, kadar faedah dia diberi sebanyak berapa? 2% lah jawapan dia. Okey, kemudian soalan yang kedua. Berapa faedah mudah? Okey, faedah mudah kita ingat mesti pada tahun pertama. Okey, jadi faedah mudah yang diterima, kita cari perkataan. Okey, nilai faedah mudah. Okey, tahun pertama jadi nilai faedah mudah adalah RM, iaitu RM100. Okey, soalan ketiga. Berapakah faedah kompaun yang diterima oleh Puan Satna pada tahun ketiga? Jadi, faedah kompaun bermula pada tahun kedua. Okey, jadi yang ini adalah faedah kompaun. Okey, dan seterusnya sehingga tahun kelima ini dipanggil faedah kompaun. Soalan tanya pada tahun ketiga, jadi jawapan kita faedah kompaun adalah RM RM104.04. Okey, boleh ya? Okey. 3.4 kredit dan pengurusan hutang. Hutang semua tahu hutang apa? Hutang ialah pinjaman yang perlu dibayar oleh seseorang. Kredit pula ialah pinjaman, iaitu kemudahan menangguhkan pembayaran barangan yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjamkan oleh institusi kewangan. Okey. Ha, hutang tu hutang, kredit tu pinjaman tapi kemudahan menangguhkan bayaran barangan. Contoh kredit ni adalah ni kad kredit ni. Contoh dia kad kredit. Okey, kita tengok. Okey, kita tengok situasi yang kedua ni, pembelian secara kredit dan tunai. Apa perbezaan? Apa kebaikan dan keburukan pembelian secara kredit dan tunai? Okey, kita tengok contoh di sini. Okey, ada sebuah televisyen. Harga dia kalau kita beli dengan secara tunai, iaitu sama ada kita bayar dengan secara tunai ataupun bayar dengan kad debit, harga dia adalah RM1,290. Okey, tetapi sekiranya kita ingin kredit,
Okey, kredit selama 12 bulan kita perlu bayar sebanyak RM120.90 selama sebulan. Kita perlu bayar selama 12 bulan. Okey, bagi keluarga Andrew, keluarga Andrew membeli televisyen itu secara tunai dengan dan membayar RM1,290. Manakala keluarga Carol pula membeli televisyen itu secara kredit, iaitu dia bayar RM120.90 sebulan selama 12 bulan. Okey, kita lihat jumlah yang keluarga Carol bayar, RM120.90 darabkan dengan 12 bulan. Akhirnya keluarga Carol membayar dengan jumlah RM1,450.80 berbanding keluarga Andrew membayar hanya RM1,290, iaitu membayar harga asal televisyen tersebut. Okey, jadi apa perbezaannya? Pembelian secara tunai, kita tidak berhutang, kita tidak dikenakan sebarang faedah, kita membayar harga asal, bayaran penuh kita bayar dengan cara wang tunai ataupun kad debit. Manakala pembelian secara kredit tadi, kita berhutang. Kemudian kita dikenakan faedah, membayar harga yang lebih daripada harga asal. Seperti keluarga Carol tadi, harga sepatutnya adalah RM1,290 harga asal. Tetapi disebabkan dia membayar secara kredit, jadi keluarga Carol telah membayar lebih daripada yang sepatutnya, iaitu RM1,450.80. Bayaran menggunakan kad kredit dan ansuran secara bulanan. Okey. Jadi ini perbezaan pembelian secara kredit dan tunai. Jadi yang mana lebih menguntungkan sebenarnya dari segi nilai wang, kalau kita bayar tunai, kita tak perlu bayar lebih lah daripada yang sepatutnya. Okey, rumusan yang terakhir ini adalah 6 perkataan yang perlu kamu tahu dalam tajuk wang ini, iaitu yang pertama faedah mudah. Apa dia faedah mudah? Cikgu ulang balik. Jadi sejumlah wang yang diterima oleh seseorang menyimpan wang di bank dalam tempoh tertentu. Okey, kalau kredit pula, kredit kemudahan menangguh pembayaran yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjam oleh institusi kewangan menangguhkan pembayaran. Okey, simpanan pula ialah wang yang disimpan atau dimasukkan dan digunakan apabila perlu dan boleh dikeluarkan pada bila-bila masa. Pelaburan pula wang yang digunakan untuk perniagaan. Okey, keyword dia perniagaan dan memberikan keuntungan. Hutang pula pinjaman yang perlu dibayar oleh seseorang. Dan yang terakhir, faedah compound ialah faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul. Keyword untuk faedah compound adalah faedah yang terkumpul setiap tahun. Jadi itu sahaja perkongsian cikgu pada hari ini. Diharap murid-murid jelas dan faham dengan keenam-enam perkataan dalam tajuk wang ini. Okey, sekian. Terima kasih.